Ada seko anak tupa atas jola mokte, kudun eko perut lapar, jale cari make, jale cari make. Ada seko anak tupa atas jola mokte, kudun eko perut lapar, jale cari make, jale cari make. Kejadian tu dipanggil nama tupa, asalnya dari hutan sejenis mamalia. Kalau pasang jaket kok deh, dialah yang paling pandai. Jatuh jari-jari kerana dia tak sobar. Lepas tu pandai-pandai tupa lupa, jatuh tanah juga, nak bui gambar pada orang jahat. Mana tunggu nak bui gambar orang jahat. Jangan telajok panggung, jangan telajok bangun. Ada seko. Subhanallah, tengok betapa di Kibarat ni banyak makna tersirat dan ada pengajaran dan nasihat. Memang kemah. Lagu ni daripada ni bang, sepandai-pandai tupai melompat. Sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh juga. Jadi janganlah kita buat jahat. Beres. Assalamualaikum.